Sila muat turun aplikasi Bolt Driver di App Store atau Play Store. Buka aplikasi Bolt Driver. Seterusnya, tekan Login. Masukkan nombor telefon berdaftar dan kod untuk verify. Sila lengkapkan pendaftaran anda hingga berjaya. Masukkan nombor kad pengenalan anda. Sila muat naik gambar dengan wajah anda yang jelas, dilarang memakai topi, cermin mata hitam dan pelitup muka. Sila muat naik gambar bahagian depan kad pengenalan anda dengan jelas memaparkan semua maklumat. Muat naik gambar lesen PSV anda dengan jelas dan nyatakan tarikh tamat tempoh. Seterusnya, sila muat naik gambar lesen memandu anda dengan jelas dan tarikh tamat tempoh. Muat naik gambar geran kereta yang akan anda gunakan untuk menjalankan bol. Sila muat naik gambar cukai jalan kenderaan sama ada pelekat fizikal atau screenshot dari apps MyJPJ dan nyatakan tarikh tamat tempoh. Sila muat naik gambar cover note e-hailing insurans anda yang jelas dan nyatakan tarikh tamat tempoh. Muat naik sijil pemeriksaan Puspakom jika usia kereta anda melebihi 3 tahun. Langkah seterusnya, sila lengkapkan maklumat akaun bank untuk tujuan pembayaran. Anda telah berjaya mendaftar. Sila tunggu email pengesahan dari pihak BOL.